đi. Ôi, chạy đi. Chạy. Chạy đi. Chạy đi. Rồi ini spesies lagi ha, dah koyak dah. Wah, dah bagi tahu dah. Ah, ah, itu dia. Sudah bagi tahu. Sudah bagi tahu. Ah, orang ni pula, orang ni pula. Ah, makan model. Makan model. Motor jatuh, motor jatuh dekat dalam. Ha, ini jadi penyelamat, penyelamat, penyelamat. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jalan Kemri Highland, Kelantan ya. Ah, baru jadi pecah-pecah. Ah, tu dia air dia. Allahuakbar. Siapa-siapa sahabat-sahabat kita yang nak lalu jalan Kelantan ke Kemri Highland, Kemri Highland ke Kelantan. Ah, berhenti dululah. Ah, pecah teruk ni. Okay, sekarang saya berada di Bandar Marat naik 3.1.20.21 okay. Mohan. Okay, sekarang di Bandar Marat sekarang Kampau 2014 tak macam ni. Okay. Thank you VM. Assalamualaikum semua. Okay, bye. Oh, dalam, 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 ini dalam. Dalam, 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 dalam. Dalam, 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 ini dalam sikit. Ini. Dalam, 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 dekat ni, Rista, Rista. Aduh, tak lepas dah lalu, tak lepas nak cross mula daripada gali. Ah, sudahlah. Come on.
lapar tu. Apa tu? Aku nak tengok tak ada. Wah, kau ni dah kafe kan? Cari je pun tak ada. Pahal bhaiya se pahal. Ikan nak tengah. Datang Banjir Runtuh. Ni lot ni lot of Pulau Damai. Lot of Pulau Damai. Tak pernah mandi mandi datang.